Allah tak hilangkan duit kan, orang selalu hilangkan duit. Kalau berat terus kakak bagi. Now, what do you think Arif is wearing? Arif is wearing baju Melayu. Sebentar, subscribe dulu. Udah belum? Subscribe, like, and comment. Selamat menonton. Hi, welcome to my YouTube channel, The Tias Family. Kita mau kemana? Yes, ada apa? Ada apa? Kawan-kawan. Bukan, ada apa? Kawan-kawan. Bukan, ada apa lagi? Open. Yes, bukan konser. Dan sebenarnya Ara punya birthday. Happy birthday Ara. Gini, apa-apa, what's your wish? Kakak mau jadi apa wish kakak? Happy. Kalau kakak bagi present. Present, tapi kalau birthday itu tentang macam mana abang jadi good boy. Kalau abang terus kakak bagi. Ha, bagi tahu apa doa abang untuk Ara. Semoga Ara apa? Semoga abang besar cepat-cepat. Ara dah besar ni. Besar lagi sampai sini. And then apa lagi? Air sampai sini. Allah tak hilangkan duit kan. Orang selalu hilangkan duit. RM5 semua tutup. Okay, so hari ni kita nak pergi open house dulu bersama kawan-kawan Ara di sekolah. Let's go. Okay, kita jalan showcase your baju. Okay, kakak Ara dulu. Go. Ting, tereng, jeng, jeng. Senyum kak? Ya. Okay. One, two, go. Cing, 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 cing. Wow. Inilah Ara bersama dengan baju raya. Woi. Okay, so kita dah sampai. Ayah, anak saya kena kat Texas lah boleh. Boleh. Akan anak saya Maya je. Ni. Kakak. Hai Ara. Kena buat apa ni? Hai. Hai Ara. Hai. So they're all wearing matching clothes. They look so cute. Apa situ? Oh wow. Now what do you think Ara is wearing? Ara is wearing baju Melayu. Yes. Ara is also wearing red. Her mommy, they're matching. Thank you. B, Farah pun ingat benda sama macam kita. Tapi rasa Farah tak ada, kan bersalin. Oh ya ke? Ayah, rasa tu dia macam ni lah. Oh, sekarang kita kena masuk bilik. Ya Allah, Ara cantiknya baju Ara. Unik. Kita masuk bilik buat apa? Kelas ada aktiviti. Okey, lama tak? Cuba cakap lama tak, eh? Lapar ni. Okay, let's go. Hai Ista. Kita masuk kelas kerana ada aktiviti bersama dengan anak-anak. Jom. Melihat kelas mana nak masuk? Oh, Sukati? Kelas anak. Oh, kelas anak. Bukan Sukati. Okay, di mana? Show me, okay? Okay. Kita tengok abang dulu. Ini kelas Arif. Mana kelas Ara? Kelas kakak. This your class. Okay. Ada nama-namanya sini. So today kita ada activity. Kakak, are you ready? Are you happy? Ibu teman you. Betul. So bukan Tia seorang je yang lupa, eh? Oh, dia pun lupa. Tak, dia tak, dia ingat. Demi Allah, dia ingat. Maksudnya bukan Tia seorang je yang lupa. Bukan Tia je yang suka lupa. Haa, Farah pun. Okay, Talia, come. Ara birthday, Talia need to sing a song for Ara. Okay, Talia. Okay, nyanyi untuk Ara. Ara juga birthday. Okay, one, two, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ara. Kalau kita pergi nak pergi. Ni. Abang dah makan. Ara, Ara, Ara. Ara, that you
Kakak sini. Dan ibu tak boleh ikut. Itu dia ini anak-anak kecil saja. Tali open. Tali open. Mahita. Mahita open. Put it like this. Okay. Okay, faster, faster, faster. I'm sorry. Okay, let's eat. Oh, see, Isa is eating. Nah, okay, where this? Abang dia abang nampak. Okay. Jadi, Arif buat Aida Fitri Cup. Wow. Ini hasil Arif. Good job, bang. Okay, done. 25. Thank you.
you guys. Jangan lupa like, comment, and what? And what? Subscribe. Okay, so sama hari raya. Beberapa kali lagi event anak. Okay, it was fun.